Bolo pizza. Atlantis. Oh my god, bawat oi cek. Bawat bawat. Ibu Cepat sih. Lebih pro dia nampak lebih. Tak. Dah. Lagi. Macam terbar ya. Be ni ni ya be. Muka ada lengkap rasa cong mau pinnya. Film Borte entertainment. Kira lah niat kan. Tapi angin bang pun mai tu. Kita tak ada. Tak ada gigi tu. Ndak. Ini bang u ni nak obat. Ubi. Ngamen lo ti. Jalan. Mipit. Mipit.
Sẵn sàng. Banyak ti, banyak betul.